Okey, assalamualaikum. Sekarang ni kita berada di puncak Genting Island. Tak nampak apa kan? Okey, ni bilik kita, bilik staff eh. Mata aku berkebil-kebil. Okey. Memang padu guys, tak nampak. Ni kita punya staff eh. Rasak mulut aku. Ini ruangan yang telah di-fogging eh. Alamak, tak nampak apa. Lampu tak nampak ni, bahaya je lah ni. Memang seram lah. Okay, mana pintu tadi? Alamak. Kita ke ruangan sebelah. Cucuk lagi ya, Fiz. Tak tebal pun.